air pertama. Betul? Siapa siapa ya ini? Ya Allah. Di hari mulia. Yeah boy, yeah boy. Yeah boy. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Tadi tak ada Aidilfitri. Hati-hati balik kampung. Hati-hati. Kalau omae wa mou shinde iru. Selamat. Hah? Astagfirullah. Benar ya teksnya. Dia raya minta kat Seseba, dia minta kat kami. Huh? Mewakili di balik. Balik-balik sekali lagi. Selamat zahir dan batin. Wait a minute. Who are you? I need to do that again. Apa fikir lah sekarang? Kami mengucapkan tau kat cakap seorang. Selamat dari tu lah. Nanti fast join lah. Okay. Aidilfitri, can you do again? Rakyat Malaysia. Eh, apa tu sekali lagi?